daripada segi yang kita yang ada dewa macam ni, ada dewa macam ni, contohnya kalau mayang kan, ada apa tu dia, jadi ada tangan sebetulnya ke sujud, tangan dia belakang itu ada yang diangkat. Jadi kedua-duanya Rasulullah SAW buat, jadi macam mana perlu kita mengambil, macam mana perlu kita mengambil yang terbaik dalam semuanya. Bismillah. Tuan-tuan dan puan sekalian, tentang apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat-riwayat yang sahih yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada di antaranya dan memang ada berlaku pertembungan dari sudut riwayat tersebut. Ada Nabi buat macam ni, ada Nabi buat macam ni. Jadi di sana ada satu perbahasan disebut sebagai at-tanawwu', kepelbagaian dalam petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila katakan kepelbagaian, yakni kita boleh lakukan seperti ini dan seperti itu. Contoh paling jelas, seperti bila Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat takbir, kadangkala Nabi sallallahu alaihi wasallam menyamakan tangannya dengan telinganya. Kadangkala Nabi menyamakan tangannya dengan bahunya. Maka kita boleh melakukan kedua-dua tersebut, bukan dalam satu masa, tapi pada waktu ini kita lakukan seperti ini dan waktu lain kita lakukan seperti tadi. Itu dari sudut kepelbagaian. Okey. Selesai. Satu lagi, kekhilafan yang tabat, perselisihan yang di sana ada pertembungan yang membawa kepada pentarjihan, tarjih. Tarjih ni bermaksud yang ni tepat, yang ni salah. Yang ni betul, yang ni salah. Itu tarjih. Itu, dan hal ini biasa berlaku dalam disiplin ilmu fiqh. Ada orang dia tak boleh terima, dia kata tak boleh kata yang salah. Dah, tuan-tuan dan puan sekalian. Boleh. Boleh seseorang tu berkata pendapat ni lebih tepat daripada pendapat ni. Ia bergantung kepada alasan masing-masing. Contoh saya katakan isu yang tadat, yang berlaku pertembungan, isu yang dibangkitkan tadi ni, tangan letak atas dada ataupun tangan lepas. Ini bergantung kepada maksud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang difahami dengan kefahaman yang pelbagai. Bagaimana apabila disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun daripada rukuk dan Nabi berdiri, seperti mana Nabi berdiri qiyam awal. Jadi timbul di situ kefahaman ahli ilmu yang pelbagai. Ada kata bila Nabi kata seperti itu merujuk kepada Nabi mula-mula Allahu akbar, Nabi letak tangan atas dada, maka begitu juga lepas dah bangun daripada rukuk seperti. Sebab asal qiyam dalam solat meletakkan tangan atas dada. Itu asal qiyam. Maka sebab tu ada pandangan yang seperti itu. Pandangan ulama lain pula, ini pandangan kebanyakan yang berpegang dengan pendapat ini ulama-ulama kontemporari, kalau kontemporari ya ulama-ulama Saudi. Dan juga ulama-ulama daripada Yaman. Syekh Ibn Baz di Saudi, Syekh Yaman di Syekh Muqbil dan sebagainya. Ada pun macam seorang tokoh ulama hadis juga, Syekh Al-Albani rahimahullah. Beliau melihat kepada salat ini satu ibadat yang dinukilkan daripada Nabi secara detail. Gerak jari pun tahu. Disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam gerakkan mulut Nabi pun, sahabat tengok daripada belakang nampak janggut Nabi bergerak. Janggut Nabi ni daripada tepi. Itu pun satu faedah juga ulama bahaskan. Berarti janggut ni mula daripada tepi, tepi ke ataupun bawah ni saja ke? Kata Syekh Ibn Uthaymin, oleh kerana sahabat Nabi, ketika Nabi solat, Nabi baca dalam solat, mereka lihat janggut Nabi bergerak, berarti daripada tepi. Pun dinukilkan. Angkat tangan, cara letak tangan, genggam atau lepas, pun dinukilkan. Lutut ni Nabi cengkamkan, Nabi buka tangan, renggangkan ataupun cengkam. Cara Nabi letak, cara Nabi bengkokkan siku Nabi SAW, cara Nabi luruskan belakang, berarti solat ini satu ibadat yang Nabi riwayatkan, yang Nabi sampaikan secara detail, terperinci. Periwayatannya oleh para sahabat secara terperinci. Jadi kata Syekh Al-Albani, mana mungkin kalau yang lain yang detail boleh dirincikan, macam mana boleh tak disebut pun letak tangan atas dada selepas daripada rukuk? Itu dia punya argument dia. Nah, jadi hal ini dia bukan membawa kepada kadang-kadang angkat, kadang-kadang lepas, tak. Ini khilaf.
Perselisihan ini tak membawa pada perpecahan. Perselisihan ini berdasarkan argumen yang masing-masing rasa, oh, aku rasa dalil ni kuat. Bukan tatabu' rukhas, ha? Bukan kita mengikuti kemudahan. Aku rasa hak ni mudah, tak? Kalau ikut hak ni mudah, hak ni mudah, hak mana hak mudah? Yang tu dia panggil, man tatabu' rukhas al-ulama' faqad tazandaq. Kata para ahli ilmu, siapa yang ikut kemudahan-kemudahan yang terhasil daripada fatwa-fatwa ulama, hasil ijtihad mereka, maka dia dikategorikan sebagai zindiq. Zindiq ini orang yang masuk dalam agama, dia masuk dalam Islam bertujuan untuk menghancurkan Islam daripada dalam. Dia tak boleh. Jadi balik pada isu tadi ni, isu tadi kata kita katakan itu perselisihan. Perselisihan yang mana para ulama ni walaupun mereka bertegas, yang ni kata macam ni, yang ni kata macam ni, akan tetapi sebenarnya mereka perselisihan tersebut bersifat akademik, bukan membawa kepada perpecahan. Sebab masing-masing ada asas, bukan yang ada dalil dengan tak ada dalil. Yang ada dalil dengan tak ada dalil, yang tu kita tolak tepi yang bawah lagi. Sebab you tidak ada nas, you tidak ada dalil, you tidak ada wahyu. Bersama-sama dengan kita ada wahyu, ada dalil. Ini kita bercakap perselisihan yang masing-masing ada nas, masing-masing ada dalil. Yang ni perlu kepada hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Wallahu a'lam.